Okay, masuk. Masuk, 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 masuk. Masuk, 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 masuk. Nek, duduk belakang sekali. Zara dengan Merah duduk belakang. Di, duduk belakang sekali. Duduk belakang, belakang. Maman tengah. Ni. Duduk belakang sekali. Lah Allah, tepi. Sana sikit. Okay, dah siap. Dari taman. Ha? Buat tak pergi weekend eh. Duduk ke sana. Sini panas. Duduk ke sana. Ha? Boleh sini. Aduh. Ha? Duduk ke sana. Sini jom. Biar air dalam ni. Kalau aku pergi jauh. Sini biar air dalam. Ha? Aduh. Dia duduk pasal ni. Pasal ni dalam. Dalam. Pasal ni tentu sikit. Tahap ni. Sama ya pun. Saya itu. Mari kat sini je. Air dalam ni. Mari kat sini cukup. Ah, tak kita jauh. Ah, mari sini sini boleh kita capai apa hal. Ya. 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 Ya.
Hai curuk nampak semalam air kita mandi kat sini. Mana kita mandi kat sini je. Mandi pagi ni tenang nampak air. Kadang yang macam di rumah ni tu yang selalu cerita yang orang ni kalau jalan tak tahu. Jadi dia pun tak tahu.
kapal ujung ni kapal apa dulu? Kita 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 kita
Cari tengok mampu. Gambar video. Ini kita pergi sampai batik sana ni, air tak turut lagi ni. Ha? Tak turut lagi ni. Kena air lagi. Sebelah ni. Kena debat air ni. Sampai batu, boleh nak sampai batu. Tak turut lagi ni. Okay bang, masih bang. Di sana Encik Mat. Masuk belakang. Belakang sekali, belakang sekali, belakang sekali. Masuk, masuk. Nak dapat tunggu. Jarak sini. Eh, jarak tunggu jarak. Mana? Jarak jangan laju jarak. Ambil dia nak. Ambil. Jangan
Jangan pukul kak, makan mas, nanti gue dikecil. Jangan tanya adik ya. Thank you.